Kita di masalah 58, graf persamaan y ialah bersamaan dengan x kuasa 2 tolak 3x tolak 4 ditunjukkan di bawah. Nilai apakah atau nilai x ialah y bersamaan dengan 0. Jadi, secara asasnya mereka berkata bilakah yang ini bersamaan dengan 0. Mereka ingin tahu bilakah y bersamaan dengan 0. Jadi, apakah nilai x yang menjadikan itu? Dan kita boleh faktorkan ini dan selesaikan punca. Tetapi, mereka lukis graf untuk kita. Jadi, mari hanya menilai itu. Biar saya lukis kerasa y ialah bersamaan dengan 0. Itu dia di sini. Biar saya lukis ia sebagai garisan y sama dengan 0. Jadi, apakah nilai x yang menjadikan y bersamaan dengan 0? Jika lihat ini dengan teliti, ianya apabila x ialah bersamaan negatif 1 dan apabila x ialah 4. Jadi, x ialah bersamaan negatif 1 atau 4. Dan jika kita gantikan mana-mana nilai ini kepadanya ini di sini, kita sepatutnya dapat y ialah bersamaan dengan 0. Dan mari lihat pilihannya, adakah mereka mempunyai negatif 1 dan 4? Ya, sudah tentu negatif 1 dan 4 di sana. Soalan seterusnya, 59. Biar saya salin dan tampal atau lekatnya dekat sini. Baiklah, saya akan tampalkan di bawah. Okey, saya akan lakukan di atas sini. Okey, itu dia 59. Okey, biar saya padam ini di sini. Jadi, mereka bertanya, yang manakah mewakili graf y ialah bersamaan dengan negatif x kuasa 2 tambah 3. Jadi, di sini, parabola itu akan kelihatan bagaimana kerana semua ini adalah parabola atau graf persamaan kuadratik. Jadi, jika saya mempunyai graf y ialah bersamaan dengan x kuasa 2, ia akan kelihatan bagaimana? Biar saya hanya lukis secara ringkas paksi x dan paksi y. Jadi, jika saya hanya lukis y yang bersamaan dengan x kuasa 2, itu akan kelihatan sesuatu seperti ini. Okey, sesuatu seperti itu. Saya rasa anda biasa dengannya kerana anda ambil x kuasa 2, anda sentiasa dapat nilai positif. Walaupun jika anda mempunyai nombor negatif kuasa 2, itu tetap menjadi positif. Dan ia simetri di sekeliling garisan x yang bersamaan dengan 0. Itu ialah graf y bersamaan x kuasa 2. Sekarang, biar saya tanya anda satu soalan, apakah graf y ialah bersamaan dengan negatif x kuasa 2? Biar saya buatkan itu, y bersamaan negatif x kuasa 2. Jadi, asasnya ia adalah benda yang sama dengan graf ini. Tetapi, ia akan menjadi negatif atau apapun yang anda dapat. Jadi, di sini, x kuasa 2 akan sentiasa menjadi positif. Anda kuasa 2 kan apa-apa nombor nyata bahagian ini di sini menjadi positif. Di sini, anda kuasa 2 kan apa-apa nombor nyata bahagian ini di sini menjadi positif. Tetapi, kemudian anda ambil nombor negatifnya. Jadi, ini akan sentiasa menjadi negatif. X sama dengan 0 akan tetap ada di sana. Tetapi, tidak kisahlah sama ada anda gerak dalam arah positif X atau arah negatif X, ini akan menjadi positif. Tetapi kemudian anda letak tanda negatif menjadi negatif. Jadi, graf itu akan kelihatan sesuatu seperti ini. Saya tidak lukis dengan baik. Biar saya cuba lagi sekali. Graf itu akan kelihatan seperti itu. Secara asasnya, ia seperti gambar cermin kepada yang ini jika anda pantulkan ia di paksi X. Ini ialah y bersamaan negatif x kuasa 2. Jadi, sekarang anda menurun ke bawah. U itu terbuka di bawah. Dan sekarang, apa akan jadi jika anda tambah
Apa akan jadi jika anda tambah atau tolak 3? Apakah y ialah bersamaan dengan x kuasa 2 tambah 3? Y ialah bersamaan dengan x kuasa 2 tambah 3. Bukan tolak x kuasa 2 tambah 3 tetapi hanya x kuasa 2 tambah 3. Mula dengan x kuasa 2, sekarang setiap nilai y untuk nilai x yang diberi hanya menjadi 3 ke atas. Ia akan tukar graf naik dengan 3. Ia kelihatan sesuatu seperti itu. Jika anda gerak dari x kuasa 2 ke x kuasa 2 tambah 3, anda hanya tukarkan ia menaik dengan 3. Okey. Dia akan naik dengan 3. Saya akan lakukan ini dalam warna coklat. Jika ambil graf ini iaitu negatif x kuasa 2 dan anda akan tukarkan ia naik dengan 3. Jadi ia akan kelihatan sesuatu seperti itu. Jadi mari lihat daripada semua pilihan yang diberikan, ia sepatutnya terbuka ke bawah dan ia sepatutnya ada silangan y-nya. Jadi y ialah bersamaan dengan 3. Jika anda letak x ialah bersamaan 0, y ialah 3. Jadi mari lihat ianya terbuka ke bawah. Jadi hanya dua ini yang buka di bawah dan persilangan y sepatutnya 3 kerana kita tukarkan ia menaik dengan 3. Jadi jawapan B. Masalah 60. Yang manakah fungsi kuadratik apabila digraf mempunyai persilangan x 4 dan negatif 3? Jadi persilangan x 4 dan negatif 3 bermaksud apabila anda gantikan x kepada mana-mana nilai ini dalam persamaan, anda dapat y bersamaan kosong. Kerana apabila y bersamaan kosong, anda berada di persilangan x. Jadi y bersamaan kosong. Itulah yang mereka maksudkan dengan persilangan x. Jadi, bagaimana kita nak set persamaan di mana jika saya letak salah satu nombor ini, saya dapat kosong? Jika saya jadikan produk x tolak punca pertama dan x tolak punca pertama dan x tolak punca kedua, jadi x tolak negatif 3 ialah x tambah 3. Jika anda letak 4 di sini untuk x, anda dapat 4 tolak 4 iaitu 0. Kali 4 tambah 3 ialah 7. Jadi 0 kali 7 ialah 0. Jadi ia berfungsi. Dan kemudian untuk negatif 3, negatif 3 tolak 4 ialah negatif 7. Tetapi kemudian negatif 3 tambah 3, 0. Mana-mana pun yang ini, apabila anda gantikan ia dalam ungkapan, anda dapat kosong. Mari lihat pilihan manakah itu x tolak 4 kali x tambah 3. X tolak 4 kali x tambah 3. Ada persilangan x 4 dan negatif 3. Baiklah. Ini sepatutnya betul. Jadi x tambah 3 ialah di sana. Tetapi saya tak nampak x tolak 4 di mana-mana. Tetapi itu kerana kita boleh darab ini dengan mana-mana yang dimalarkan. Kerana kosong kali sesuatu nombor kali sesuatu yang dimalarkan akan tetap menjadi kosong. Jadi jika anda lihat yang ini di sini, 2x tolak 8, kita boleh faktorkan 2. Itu ialah sama dengan 2 kali x tolak 4. Jadi, pilihan B ialah x tambah 3 kali x tolak 4 kali yang dimalarkan 2. Jadi, pilihan B ialah jawapan kita. Jika ini bersamaan dengan 0, apabila x dah bersamaan dengan 4 tolak 3, ini mana-mana yang malar x tolak 4 kali x tambah 3
itu tetap menjadi kosong. Kerana apabila X ialah bersamaan dengan 4, ini akan menjadi kosong. Jadi kosong kali apa pun akan menjadi kosong. Perkara yang sama dengan X bersamaan negatif 3. Jadi mereka hanya letak 2 di sini. Itu ialah soalan yang bagus. Ia membuatkan anda sedar bahawa anda boleh letak malar di sana dan ia sedikit susah. Soalan seterusnya. Okey. Jadi mereka ingin tahu, biar saya salin dan tampal dulu. Berapa banyak kalikah graf Y bersamaan 2X kuasa 2 tolak 2X tambah 3 menyilang dengan paksi X? Jadi benda paling senang kerana mungkin ia tidak menyilang dengan paksi X langsung. Mungkin jika anda guna persamaan kuadratik, tidak ada penyelesaian yang sebenar. Jadi mari hanya guna kuadratik jadi punca atau kali itu saya rasa nilai X yang menyelesaikan persamaan ini 2X kuasa 2 tolak 2X tambah 3 ialah persamaan kosong. Dan ini ialah nilai X di mana anda silang paksi X. Dan mengapa saya kata begitu? Kerana paksi X adalah garisan Y yang bersamaan dengan kosong. Jadi saya setkan Y bersamaan dengan kosong dan saya dapat ini. Dan kita tahu dari persamaan kuadratik, penyelesaian untuk ini ialah negatif B. Biar saya buat ini dalam warna lain. Jadi negatif B, jadi tolak negatif 2 ialah 2 tambah atau tolak punca kuasa 2 kepada B kuasa 2 tolak 2 kuasa 2 ialah 4 tolak 4 tolak 4 kali A iaitu 2 kali C kali 3, semua itu per 2A. 2 kali 2 iaitu 4. Sekarang mereka tidak mahu kita fikir tentang punca atau apa-apa. Mereka hanya mahu tahu berapa banyak kali kah ia menyilang di paksi. Apa terjadi dengan tanda radikal ini? Kita mempunyai 4 kali 2 kali 3 ialah 24. Ini jadi 2 tambah atau tolak 4 tolak 24 per 4. Ini ialah negatif 20. Jadi anda berakhir dengan negatif 20 di bawah tanda radikal. Dan kita tahu jika kita berurusan dengan nombor nyata, jika kita mahu penyelesaian sebenar, anda tidak boleh ambil punca kuasa 2 kepada negatif 20. Jadi ini sebenarnya tidak mempunyai penyelesaian atau tidak ada nilai di mana Y ialah bersamaan kosong. Atau dalam erti kata lain, ini tidak akan menyilang dengan paksi X. Jadi ianya A, tidak ada. Apabila anda guna persamaan kuadratik, anda dapat nombor negatif di bawah tanda radikal. Jadi jika kita berurusan dengan nombor nyata, tidak ada jawapan di sana. Soalan seterusnya. Soalan seterusnya, 62. Okey. Sebuah objek yang dipantul terus ke bawah dengan halaju awal V kaki per saat mengembara dalam jarak S V kali T tambah 16T kuasa 2. Di mana T bersamaan masa dalam saat. Jika Raymond berdiri di balkoni 84 kaki tinggi atas tanah dan membaling shilling terus ke bawah dengan halaju awal 10 kaki per saat, dalam berapa saat ia akan jatuh ke tanah? Okey, jadi dia 84 kaki tinggi atas tanah. Mari lukis gambar rajah. Dia ialah 84 kaki. Ini ialah 84 kaki tinggi atas tanah. Ia kata dalam berapa saat ia akan jatuh ke tanah. Jadi secara asasnya kita mahu tahu dalam berapa saat ia ambil untuk mengembara. S ialah jarak, betul? Jadi S
ialah bersamaan dengan 84 kaki, ia perlu gerak ke bawah 84 kaki. Mari lihat jika kita boleh selesaikan ini. Berapa lama ia ambil untuk gerak 84 kaki? Jadi, kita kata 84 ialah bersamaan dengan hal laju awal anda kali masa, dan hal laju awal anda ialah 10 kaki per saat. Jadi, ianya 10 kaki per saat. Semuanya dalam kaki per saat, saya rasa. Okey, betul. Semuanya dalam V kaki per saat. Hal laju awal kepada V kaki per saat. Jadi, 10 kaki per saat kali masa, saya hanya ganti dengan apa yang mereka berikan. 10 untuk V tambah 16T kuasa 2. Dan sekarang, saya baru saja selesaikan kuadratik ini. Itu ialah T di sana. Biar saya letak semuanya sama, biar saya tolak 84 dari kedua-dua belah dan saya akan susun semula sedikit. Jadi, 16T kuasa 2 tambah 10T tolak 84 bersamaan dengan kosong. Saya tukar kedua-dua belah. Saya letak ini di sebelah kiri. Jadi, saya jadikan ini 16T kuasa 2 tambah 10T bersamaan dengan 84. Saya hanya tukarkan ia dan kemudian saya tolak 84 dari kedua-dua belah untuk dapatkan ini. Sekarang kita hanya perlu selesaikan apabila T bersamaan kosong. Saya rasa perkara pertama kita boleh lakukan ialah kita boleh mudahkan ini sedikit. Semua yang di sini bahagi dengan 2. 8T kuasa 2 tambah, saya hanya bahagikan kedua-dua belah persamaan ini dengan 2 tambah 5T tolak berapa? Tolak 42 ialah bersamaan, tolak 42 bersamaan kosong. Dan kemudian kita boleh guna persamaan kuadratik. Jadi apakah penyelesaiannya? T ialah bersamaan negatif B. Negatif B tolak 5 tambah atau tolak punca kuasa 2 kepada B kuasa 2. Jadi 25 tolak 4 kali A kali 8 kali C. C ialah negatif 42. Jadi daripada kali negatif 42, mari letak tambah di sini dan tambah 42. Hanya negatif kali negatif ialah positif. Semua itu per 2 kali A. 2A ialah 16. Jadi T ialah bersamaan dengan negatif 5 tambah atau tolak punca kuasa 2. Apakah ini? 25 tambah, mari lihat, 4 kali 8 kali 42. Itu ialah 32 kali 42. 32 kali 42. 2 kali 32 ialah 64. Letakkan kosong. 4 kali 2 ialah 8. 4 kali 3 ialah 12. Anda berakhir dengan 4. 14, 3 dan 1. Jadi, inilah 1344. Kita akan tambah 25 di sini. Semua itu per 16. Mari lihat. 1344 tambah 25. Ianya negatif 5. Tambah atau tolak punca kuasa 2 kepada, apakah ini? 1369 per 16. Dan sebenarnya saya tak tahu berapakah punca kuasa 2 1369. Biar saya ambil kalkulator. Okey, sekejap. Aksesori. Kalkulator.
Baiklah, jadi 1369. Okey, 37. Lihat itu. Okey, jadi ianya ialah negatif 5 tambah atau tolak 37. Itulah punca kuasa 2 kepada 1369. Negatif 5 tambah atau tolak 37 per 16 ialah bersamaan dengan masa. Sekarang, kita tidak perlu risau tentang negatif kerana itu akan memberikan kita nombor negatif. Negatif 5 tolak 37 per 16. Kita tidak mahu masa negatif, kita mahu positif. Jadi, mari hanya lakukan positif. Negatif 5 tambah 37. Mari lihat, negatif 5 tambah 37 per 16. Jadi, itulah 32 per 16. Iaitu bersamaan dengan 2 saat. Dan itu ialah pilihan A. Apapun, jumpa anda di video seterusnya.